Sebuah rumah di Kampung Kuala Belara dekat Manir, Kuala Terengganu musnah dalam kebakaran malam tadi mengakibatkan penghuninya kerugian kira-kira RM50,000. Ketika kejadian, kira-kira jam 11.55 malam, penghuni rumah ini yang berusia 28 tahun tinggal seorang diri. Dia sempat menyelamatkan diri dengan terjun melalui tingkap rumah. Menurut jiran, sebelum menyedari berlaku kebakaran, mereka terdengar bunyi letupan. Masa kejadian tu, kakak nak bagi susu kanak. Lepas tu abang tengok, abang bunyi bunyi tah-tah-tah tu. Lepas tu, buka tikap, api sedang marak tu. Tak boleh buat benda tu. Kak pun jadi panik, ambil anak, ambil barang penting, keluar lagi. Api dikatakan cepat merebak disebabkan rumah diperbuat daripada kayu. Bomba mengambil masa 13 minit untuk mengawal kebakaran daripada merebak ke rumah berhampiran. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Terengganu, Rozizah Abni Hajar memaklumkan operasi memadam membabitkan 17 anggota dan pegawai berserta 3 buah jentera. Sebaik tiba di lokasi, rumah telah musnah 80%. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Punca kebakaran serta jumlah kerugian masih disiasat.